Sini lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar? Wiwit. Cantik. Ikut. Iya, piwit sangat. Dah makan? Dah makan belum? Ha? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Piwit. Alik dia nak masuk besok video ke? Suruh kena rakam. Itu nampak burung merak kat belakang sana, burung merak. Wah, cantik burung merak. Dia nak gambar eh. Waalaikumsalam, bye bye. Kita nak mandi eh. Sana ada banyak burung. Ada ayam. Dia mengacau. Alah. Comel lah dia ni. Burung-burung banyak. Dia ni mengacau. Waalaikumsalam. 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 Dia bagi salam sekali je. Haa. Bayang aku besar. Apa? Assalamualaikum. Hello. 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 Salam. Assalamualaikum. Ha tu. Wait. Eh, message ni. Assalamualaikum. Dia salam cepat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh, piwit lagi, piwit. Alamak. Macam main, macam mainan tak tengok. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Power again.